Assalamualaikum. Semua okey? Okey. So yang in front of you is rebound hammer yang tadi tu ringan je. Kan? Okey. Tak mahal, RM3,500 je. Right. So this is a concrete hammer yang you nampak belakang ni. Okay. So this one is the RBM. So yang you dapat reading kat sini nanti is RBLU, not compressive strength. Ingat eh, hardness. Okay. So, pasal tak? Ha. So you ada graph yang sama macam yang tadi kat belakang. Setiap instrument mesti ada. So bila you dapat dekat sini, terus convert di sini and then record. So dia punya konsep is impact. Okay, macam tadi kan saya tanya. So mana dia punya konsep. So ingat lagi ya, berapa grid kena buat? 9 ke 12. So paling mudah kalau buat, so ambil a piece of paper yang macam ni. Okay, so create your own grid. Lepas tu letak, lepas tu kita buat. Okay, so sebab kadang-kadang kalau you nak buat, nak draw kat sini kan, tertinggal bekas orang marah lah kan. Jadi selalu kita akan bawa satu yang A4 yang macam ni. Kita ada standard apa semua tu. Kita draw je. Make sure that dia punya kotak tu 9 ke 12 tu. Minimum 9, maximum 12. Okay. Jangan lebih pula. Kita bagi satu. Right? So kita letak, kita draw. So dia punya measurement 10 cm x 10 cm. So you nak buat besar macam mana, make sure dia sama size. Itu je dia punya trick. Okay? So dia tak ada isu macam tadi saya tunjuk. Dia bentuk macam ni kan, 3, 4, 3. Kan? So tak ada masalah pun kalau you nak buat 3, 3, 3, 3. Tak ada isu. Okay? So mana yang boleh faham lah konsep dia agak-agak. So nak pakai dia sangat senang. Letak. Okay. Tekan. Bagi dia the knob, release sikit je. Lock. Dia dapat ribu. Berapa? Oi, lamanya. 50? 50? 6. So is this strength or hardness? Hardness. So maknanya tadi you buat downward. Betul tak? Kan? So macam nak convert. Ha, tadi. Pakai ni. Macam mana? Download. So tengok skill yang download ni kan. So ambil R value. Okay. So dia out of range ni. So terus download. So ni strength tinggi sikit lah. So dia dah kena pakai yang satu lagi. Clear? So maknanya dia punya konsep. So kita kena buat grid 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. This is satu point. Right. Imagine you ada satu slab besar. Macam mana nak buat? Any ideas? Dalam BQ dia takkan tanya. Tender dia akan takkan tanya. Dia akan tanya kita nak you buat evaluation slab ni. Any idea? Macam mana nak buat? Kita gridkan lantai ni tak? Okay. Sebab tu penting you ada drawing. Jadi sebelum you turun, you dah tengok oh dia nak buat slab. So berapa? Berapa meter kali berapa meter. So you divide lah by section. Dia nampak tak? Okay. So kalau for example this one, katalah this column to that column, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ambillah this triangle. Sorry, rectangular section. Okay. So you ada katalah 20 kali 40. 20 kali 30. Okay, 20 kali 30. So you nak buat per 1 meter. Divide lah. Nampak tak? So you akan ada banyak kotak kan? So setiap kotak tu satu reading. So mapping dia tu ialah selepas siap semua tu, sini ada average, ni ada average, ni ada average. So you draw balik, you akan letak value tu. From there you akan dapat the whole section. Baru you boleh buat conclusion. So kalau tiba-tiba out of berapa banyak petak tadi,
ada 4-5 kawasan reading dia rendah aje. Kan? Ha, mungkin ha, ni kawasan ni apa suspected ada problem. Baru kita go for next. Ha, ni evaluation yang paling mudah. Boleh. Okay, boleh? So, kita akan cuba tengok mana sekali cross in between, betul tak? Kan? Ha, jadi mungkin kita tengok video ada tak sini kosak perubah ni jauh. Dua-dua. Kan kat crack. Jadi kita ada evaluation. Kalau tak, you main cakap, oh crack. Teruskan. Orang tanya, besar mana? Kan? Orang tanya strength berapa? Ha, jadi kita ada value. Right? Oh, tak lambat juga. Kejap kan, tak ada duit. 30. So it's a simple evaluation eh. Ada soalan eh? So dah boleh tahu dah. Kalau lepas ni okay, line mungkin ada yang kat mana? Semester 5 kan. Ha, kalau okay, nak okay, draw, draw. You pergi practical, ha, mungkin ada case macam ni. Jadi you tak mahu tahulah macam nak buat. Okay.